<applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد مسلم سيمن علم الملك الرفعان الحمد لله شكر بقدر الله سبحانه وتعالى masuki ayat 16 17 18 19 dan 20 من سوره hijr bagi tuan-tuan nak kasih kasir turun buka pada jilid kelima muka surat 123 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد جعلنا في السماء بروجا وزينناها وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السماء فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها مآيس ومن لستم له برازقين صدق الله العظيم من dan kami menjaganya dari setiap syaitan yang terkutuk kecuali syaitan yang mencuri-curi berita yang dapat didengar dari malaikat lalu dia dikejar semburan api yang terang dan kami telah menghamparkan bumi dan menjadikan padanya gunung ganang dan kami tumbuhkan padanya segala sesuatu menurut ukuran dan kami telah menjadikan untukmu di bumi keperluan-keperluan hidup dan kami menciptakan pula makhluk-makhluk yang mana kamu bukanlah pemberi rezeki kepadanya muslim muslimat ini kita telah pun melihat bagaimana penyifatan ataupun penyebutan tentang indahnya hebatnya ciptaan langit dan juga perhiasan yang ada padanya yang merupakan buruk cerita dengan bagai tafsirannya dan dia merupakan satu wazayana halina zirin dia peranannya ada dan juga untuk menghias dada langit jadi perawalan ram berbeza pendapat berkaitan dengan kata-kata yang digunakan oleh al-Quran dan juga sunnah. Ada yang pendapat bahawa maksud "wa min kulli syaitanin rajim" ialah manisal kasamaa fa atba'ahu shahabun mubin. Ada yang menggambarkannya sebagai penjagaan langit, semburan api dan sebagainya berkaitan dengan ini adalah satu perumpamaan, penggambaran ataupun ilustrasi bagaimana Allah memelihara al-Quran daripada segala bentuk usaha mereka untuk merosakkannya. Jadi apa yang dibawa itu penciptaan langit dan bumi yang begitu indah dan terpelihara syaitan tak boleh nak menerokainya maka demikian juga Quran yang dipersembahkan kepada manusia menerusi perantaran Jibril kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ia merupakan satu yang terjaga terpelihara di sisi Allah SWT jadi ia merupakan satu penegasan bahawa tidak mampunya jin ke manusia ke untuk merosakkan atau mencampur adukkan atau menokok nambah apa yang telah pun ditetapkan oleh Allah SWT seterusnya para ulama telah pun menetapkan makna kalimah-kalimah ini dalam pengertian hakikinya yang berbeza pendapat berkaitan dengan kemampuan para jin ini syaitan ini iblis ini untuk mencuri pendengaran maka apakah ia masih dapat dilakukannya pada waktu sekarang atau tidak kita dah baca surah syuara beberapa tahun lalu kita mentafsirkan surah ini tuan-tuan kalau masih ingat lagi saya pernah jelaskan kepada tuan-tuan bahawa Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitanir innahum anisami la semuanya mereka itu benar-benar dijauhkan dari mendengar ketapan Allah SWT dan dalam ayat berikutnya ayat 223 lagi cerita dalam surah syuara yulquna sama awak akfaruhum kathibun mereka itu memberikan satu gambaran penceritaan tapi kebanyakannya adalah pendusaan jadi maknanya mereka ini maksudkan sini pernah saya huraikan kepada tuan-tuan sama ada merujuk kepada jin itu ataupun merujuk kepada manusia yang tertipu ni di kalangan dukun, pawang, bomo dan telah pun kita ya ingat amaran Nabi yang SAW bahawa datang kepada mereka ini boleh membawa kepada tidak terima amalan salat mereka selama 40 hari dalam tuqaballahum salatun arba'ina yauman tak diterima ibadah mereka salat kalau tak diterima berarti ibadah yang lain pun tidak diterima maka ini adalah dalam hadis yang mengatakan faqad kafara bima unzila ala muhammad siapa yang datang jumpa dengan bomo bom saja maka sebenarnya dia telah kufur kepada apa yang diturunkan oleh Allah kepada Muhammad SAW maknanya dia membawa kepada buatan murtad syirik maka ini menunjukkan bahawa mungkin jin ni masih lagi memiliki kemampuan untuk mendengar cerita-cerita itu tapi kemampuan ni sudah sangat terbatas kalau kita lihat pandangan seorang sosiologi terkemuka dalam Islam Ibn Khaldun beliau ni berkata dalam mukadimahnya bahawa para jin hanya terhalang mendengar satu macam dari berita-berita langit iaitu yang berkaitan dengan berita perutusan Nabi Muhammad SAW tidak selainnya atau seperti ditulis oleh pakar tafsir Imam Mahmud Al-Alusi tafsirnya Ruhul Ma'ani boleh jadi terhalangnya itu hanya ketika kelahiran Nabi Muhammad SAW bukan sebelumnya dan bukan pula sesudah kehadiran baginda sebagai Rasulullah mungkin juga begitu ini ada ruang untuk berfikir semikian tuan-tuan Allah sekalian jadi kalau kita lihat ayat ni membicarakan tentang keindahan yang dirangkaikan dengan pemeliharaan, kejauhan dari syaitan ini memberi kesan kepada perlunya perhatian pada aspek keindahan tetapi mesti disertai dengan pemeliharaan diri dan juga jauh daripada segala bentuk keburukan seperti yang saya bawakan kepada tuan-tuan kata Dr. Atiq Nablusi dan tafsirnya bila Nabi SAW menjelaskan kepada para sahabat ayat ini walaupun tidak disebut secara perkaitan ayat ini dengan apa yang berlaku dalam kehidupan para sahabat tapi kaitan ini sangat menarik dibuat sebab menurut teoretik dan evolusi dalam bab menceritakan tentang Jamal Jamal Khalqillah cantiknya keindahan ciptaan Allah ni makhluk makhluk Allah jadikan jadi manusia pun orang Islam khususnya kenalah bersifat dengan sifat yang dipanggil sebagai Jamal yang bersifat hissi ni yang nampak ni sebab itu Nabi telah pun menceritakan kepada sahabat mengingatkan mereka innakum qadimuna ala ikhwanikum fa aslihu rihalakum wa aslihu libasakum hatta takunu ka'annakum fil finnas bin Allah laa yuhibbul fuhsha wala atfahsha kamu datang berjumpa dengan kawan-kawan kamu kamu pulang daripada perjalanan maka perelokkanlah keadaan kamu rumah kamu ke pakaian kamu ke supaya kamu nampak unggul kalau syamah tu ni ibaratkan macam tak nampak kamu punya keunggulan itu kehebatan kamu itu semuanya Allah tidak suka kepada perkara-perkara keji dan juga perbuatan-perbuatan tafahush yang berkaitan dengan fahishah ini ini ada kaitan dengan keindahan langit yang Allah jadikan walaqad zayyana samaa'a dunyaa bi masabiih wa ja'alnaaha rujuuman lis ni malam kita baca ayat ni pada surah al-mulk dan dalam ayat yang sedang kita bincangkan sekarang Allah bercerita mengatakan walaqad <Sessizuk> ja'alna fis samaa'i burujan wa zayyanaaha lin naazirin ni keindahan ciptaan langit dengan bintang-bintangnya kenapa ya apa kaitannya ya kerana kita disuruh fa idza ishtaraita thiyaban faj'alha maqbulatan bila kamu membeli satu pakaian jadilah pakaian itu pakaian yang selesa yang sesuai kenapa tau kerana Zainul Ma'ar Khattab radhiyallahu anhu sahabat yang Nabi suruh ikut Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al -mahdin. Memanglah para sahabat bukannya pembuat syarak, bukannya musyarrik. Mereka ni disuruh kita untuk mengikuti akhlak mereka dan juga tingkah laku mereka, sunnah para sahabat dipanggil. Senoma ni beliau tidak akan senang melihat orang memakai pakaian-pakaian pelik. Sama ada malabis mahjura atau malabis mashhura. Mahjura ni maknanya pakai pakaian yang orang tak pakai lah kita kehebatan sebagai orang Islam bukan letak pada pakaian tertentu yang dipakai Dato' Imran kita kita pakailah pakaian yang selesa senang nak pakai dan orang pun terima pada hari ini ni kalau kita pergi ke Mekah pakai pakaian pahlawan Melayu zaman dahulu kala kenapa pula kena pakai begitu ya kan keperli orang lihat semikian saya nama tidak suka Kebanyakan ulama mengatakan ia makro lah Dia panggil sebagai sawbu syuhrah Sawbu syuhrah ni ada berbagai bagai bentuk Kalau kita duduk dekat negara yang orang senang melihat kita Berpakaian seperti sampin, baju Melayu songkok seperti itu kerana ada hadis Nabi yang selalu mengingatkan man labisa thawba syuhra fid dunya albasahu Allah thawba madhilla yaumil qiyamah siapa yang pakai pakaian pakaian syuhra kat dunia ni maka Allah akan makaikan dia pakaian kehinaan di akhirat tau dalam mazhab Hanbali sebagai contohnya hukum pakai pakaian syuhra ni makruh al-Mardawi mengatakan bahawa dimakruhkan pakai pakaian yang bau pada syuhra ataupun menyelisih ini saya terjemahkan bahasa mungkin tuan faham yang yukhalif malabis adatin nas ini memakai pakaian yang pelik yang penduduk negeri itu tidak memakainya orang Arab dia pakai serban dia pakai ikal kerana zaman dahulu kala ikal tu berguna untuk menahan unta tu daripada bergerak ikal tu saya pernah terang pada tuan dan perkataan na'akulun na'akulun ni maknanya menahan orang ada akal ni dia tidak buat benda-benda yang tidak waras sebab itu dia haramkan minum arak kerana dia merosakkan akal kita demikian juga ikal ni satu apa dia panggil gelong apa benda ni letak atas kepala supaya serban tu tak terbang asalnya digunakan untuk lock kunci sendi ataupun lutut unta ni jangan bagi dia bergerak ketika dia duduk kan dia duduk terlekuh seperti tu kaki terlipat maka letaklah ikal tu supaya dia tak boleh nak bergerak macam kunci lah maka lama kelamaan saya harap letak kat tangan dan sejata tak ada kepala eh ngam pula bagus pula letak kat kepala serban ada tak ada terbang tapi kalau kita pakai kat negara kita tak nampak pelik ke tuan-tuan nampak macam tak berapa kena lah gitu juga kalau kita lihat bagaimana riwayat daripada Imam Ahmad pakaian syurah tidaklah sampai ke tahap haram beliau pernah melihat seorang memakai pakaian bergaris putih dan hitam Imam Ahmad melihat Imam Ahmad menunggu anak muridnya mengatakan tinggalkan pakaian itu. pakaian tak sesuai untuk negara kamu oh, kalau kamu berada kat Mekah kat Madinah, aku tak menjelamu tapi kalau kamu berada kat Baghdad dekat tempat Iraq ni tempat pakaian ni tak sesuai padahal itu orang Arab sama tu kita pergi ke Persia, kita melihat orang Arab Palestin memakai serban hitam putih kita pergi ke Saudi serban yang sama tapi warnanya merah kita pergi ke Qatar sebelah itu saja warnanya jadi warna putih kita pergi ke Iraq warnanya jadi hijau pula serban itu ini uruf dipanggil sengaja siapa pun tuan bila disebut dengan tidak mulusi ini ada kaitan juga dengan kehidupan kita pada hari ini kita pulang ke Malaysia bawa pakaian-pakaian tempat kita belajar dulu mungkin pakai di negara itu tidak mengapa tapi kalau kita pakai di negara kita nampak macam syuhrah mencari satu publicity murahan sedangkan ini adalah menampakkan sikap merendah diri dan zuhud yang dibuat-buat ini dibenci oleh salafus salih mereka menegur kalau melihat perkara semikian jadi pakaian ni dipanggil sebagai sahabu syuhra dia banyak dirujuk kepada uruf tau al-adatu muhakkamah maknanya adat setempat itu jangan menganggap ia pelik lah jangan menganggap ia ganjil jadi kita ni berada dalam masyarakat yang ada pakaian yang tertentu dan Islam pun tidak pernah menukar dress code ketika masuk ke negara Indonesia yang luas itu di Yogyakarta tu sebagai contohnya ada candi terbesar di dunia tapi 99% penduduknya merupakan orang Islam mengapa ya? Kerana Islam masuk ke situ masuk dalam hati mereka mengekalkan pakaian mereka walaupun dulu mereka Hindu pakaiannya sama selagi pakaian itu tidak menunjukkan kepada perkara syirik dan juga perkara-perkara khurafat dan perkara-perkara tangan orang Islam maka dia benarkan selagi menutup aurat maka kekal lah pakaian masyarakat Jawa ke Madura ke ataupun Batam ke bekalan sampai ke hari ni begitulah keadaan mereka begitu juga datang ke Tanah Melayu ni orang Melayu tidak perlu bertukar pakaiannya menjadi jubah pakai serban dan sebagainya mungkin sebahagian mereka tapi Islam tidak menukar dress code yang ada di setempat yang ditukarlah akidah ni jadi kembali kepada perkara ini Al-Imam Masyar sebagai contohnya mengatakan dalam kitabnya ni Al-Mabsud maksudnya agar seorang tidak memakai pakaian terlalu mewah dan berkualiti tinggi untuk ditunjuk dengan jari Yushar Bilbanan dia kata ataupun tidak memakai pakaian terlalu buruk usang dan lusuh juga ditunjuk dengan jari ini semua merujuk kepada sebab dilarang sawu syuhra ni maka pakaian ni yang pelik pakaian nampak nak menarik perhatian orang kepadanya sama ada pakaian tempat yang kita belajar dulu kita bawa pulang ke negeri kita atau pakaian tu nampak lusuh bagi nampak macam tasawuf sangat lah kita ni lebih orang lain atau pakai pakaian terlalu mahal sehingga menyebabkan orang semua merasa heran dan juga merasa kagum dengan diri kita ini sebetulnya tidak dibenarkan Kata Imam Sufyan Al-Thawri, mereka membenci dua jenis syuhrah. Berkaitan dengan sawbu syuhrah ni ada dua bentuk. Pakaian yang sangat baik hingga orang memandangnya, memandang ke arahnya dengan merasakan dia lebih tinggi level daripada kita, orang lebih hebat, kedudukan dia tak dibenarkan. Dan demikian juga memakai pakaian yang buruk sehingga menyebabkan dia dihina dan agamanya direndahkan. Jadi, adalah satu kisah yang dikemukakan bahawa Zubayt Ami beliau ni pernah memakai jubah dan juga bertopi. Aku mendengar Ibrahim Nakhai mencelanya. Aku berkata kepadanya dahulu orang ramai memakainya. Ni Al-Imam An-Nakhai Ibrahim An-Nakhai ni ulama besar dia ada mazhab dia sendiri. Maka dia menegur Zubair Yami ni mengatakan kepadanya betul pakaian tu orang dulu-dulu pakai. Sekarang orang tak pakai dah. Tapi sekarang orang tidak makainya. Bila orang dah tak memakai pakaian itu, maka kau memakai pakaian tersebut, ini namanya sawu syurah, nak menunjuk. Maka sebab itu, kami disuruh untuk menegur buatan seperti ini, kata Imam Ibrahim An Nakhai juga baru, tuan saja saya bawa tuan-tuan rujukan daripada mausua al fiqih al-hakam al-kuwaitiyah ni satu mausua fiqih terkemuka namanya panggil insyaallah fiqh kuwait ni bahawa dibuat satu rumusan bahawasanya memakai pakaian yang menyelisihi adat kebiasaan masyarakatlah makruh kerana ia membawa kepada syuhrah iaitu dengan tujuan menjadikan dirinya terkenal dan ditunjuk dengan jari oleh orang ramai supaya ditilai sebab manusia mengumpatnya kerana bila orang mengumpat Kata tu tengok fulan ni baju kelas eh oi dia seorang alim dah jadi menyebabkan orang mengumpat kita maka dia turut mendapat dosa ribah sesama mereka ini tentu boleh rujuk dalam musu'a fiqih al-kuaitiyah jadi mudah-mudahan Allah beri kefahaman kita kaitan ni sangat menarik lah idea bernas daripada Dr. Latif Nabulusi satu tadabur kepada ayat ini bahawa Allah menjadikan alam ini begitu indah maka kita sebagai orang Islam pun mesti menjadi duta kebenaran dan kebaikan iaitu menampilkan diri kita dengan cara yang disenangi oleh orang sebagaimana alam yang unggul dan anggun dan hebat ini jika Allah sendiri baik insyaAllah dalam kuliah kata kita, kita akan belajar perkataan rajim rajim ni maksud direjam apa maksud direjam ni tuan-tuan kita akan lihat dalam pandangan ahli tafsir dan juga ahli logah berkaitan dengan penggunaan perkataan ni dalam Quran apa ni maksudkan sebenarnya adakah direjam dengan batu atau bagaimana Wallahu a'lam. wa sallallahu ala Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa alhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh